Dalam video kali ini, kita nak recap sikit prestasi pasukan Malaysia dalam Piala Asia pada tahun 2024. Assalamualaikum dan selamat datang ke Pala Bola Studio. So dalam video kali ini kita nak recap sikit prestasi pasukan Malaysia, bagus ke tidak. So bila Malaysia masuk dalam Piala Asia pada tahun 2024 ni, Malaysia ditemukan dengan pasukan macam Jordan, Bahrain dan juga pasukan Korea Selatan. Tapi sebelum tu, video ni disponsor oleh jersey Abel Kelate. Info-info lanjut kita akan tangkap selepas ni. Dan lagi kita ada satu announcement kita nak buat dalam video ni. Macam kita tahu, pasukan Malaysia dah pun tersingkir daripada Piala Asia selepas hanya mampu kutip satu mata je daripada 3 perlawanan. Tapi satu mata tu hambailah kita duduk dekat grup yang ada pasukan Jordan, ada pasukan Bahrain, ada Korea Selatan. Antara tiga pasukan ni, kalau kita semak dekat anak cucu kita masa depan nanti, Malaysia dapat mata dengan Korea Selatan. So mesti orang pelik kan, macam mana boleh dapat mata dengan Korea Selatan dengan Jordan dengan Bahrain tak dapat mata. Tapi tu benda dah lepas, tak apa, kita recap prestasi pasukan Malaysia dalam perlawanan ni. Yang pertama kita tengok daripada segi permainan dulu, adakah permainan Malaysia bagus dalam 3 game ni? Aku boleh kata permainan pasukan Malaysia dalam 3 game ni dia macam ada level tau. Game pertama, level permainan Malaysia memang level paling bawah. Kita main dengan sangat-sangat buruk dalam game tu. Attack tak bagus, defend pun tak bagus dan kita bolos 4 biji. Tapi game kedua ada improvement daripada game pertama. Pasukan Malaysia dah sedar diri dan tak main all out attack, tapi still kita main terlalu over bertahan pula waktu second half. Tapi game ketiga, aku boleh kata Malaysia pamerkan permainan cukup bagus. Sebab apa? Walaupun Malaysia boleh 3 gol dalam game ketiga lawan dengan pasukan Korea Selatan, tapi Malaysia boleh defend dengan cukup bagus sebab banyak lagi attack daripada pasukan Korea Selatan yang kita boleh stop. Dan bukan setakat tu, attack kita pun bagus. Hambailah lawan dengan pasukan Korea Selatan, kita boleh skor 3 biji gol. So tu memang satu benda yang memang amazing lah. Kita tahu daripada segi tactical pula, tactical pun lebih kurang macam permainan juga. Sebab tactical ni lah yang akan menentukan permainan. Tactical first game, Malaysia terlalu over menyerang. Tactical second game, Malaysia terlalu over bertahan pula. Tapi tactical game ketiga, kita boleh kata main balance, ada menyerang, ada bertahan. Yang paling aku tak tahan daripada segi defensif, Arif Aiman pun kena main defend juga. Hak tu yang paling aku tak boleh. Yang paling aku tak boleh lupa, waktu first game lawan dengan pasukan Jordan, Kim Panggon buat high, main 3 defend. Lepas tu letak Arif Aiman dengan Faisal Halim sekali. Tapi peringatan kat hangpa lah, ni bukan review game Malaysia dengan Korea Selatan tau. So kita semak jugalah pasal kekurangan dalam 2 game sebelum tu. Sebab kita ni biasalah kan, bila perform satu game, kita lupa tu performance 2 game sebelum tu. Daripada segi pemilihan pemain bagi aku agak kucak-kacik sikit lah. Tapi tak ada lah teruk sangat untuk Kim Panggon. Cuma pemilihan first E dia aku rasa boleh dipersoalkan dalam 2 game sebelum tu, iaitu dia letakkan Paulo Joshua dan juga Romain Morales dalam first E. Lagi-lagi dia letakkan Morales waktu first game lawan dengan pasukan Jordan tu. Hak tu aku tak boleh brain. Tapi waktu game ketiga, aku boleh kata pemilihan pemain memang bagus. Masukkan Darrell Lock pemain yang memang selalu Kim Panggon guna. Tapi game ketiga baru nak guna. Sayang lah, aku rasa patutnya guna dalam 2 game awal lah. Mungkin lah Darrell Lock kalau dia start dalam 2 game awal lawan dengan pasukan Jordan ataupun pasukan Bahrain, Malaysia mungkin boleh do something dalam game tu. Sebab Darrell Lock ni walaupun dia tak score, tapi kehadiran Darrell Lock dalam pasukan ni, dia boleh hidupkan Arif Aiman dengan Faisal Halim tau. Tu fasa sebenar Darrell Lock. Dia lebih kurang macam vibe-vibe Firmino dekat pasukan Liverpool lah. Dia tak score, tapi bila dia ada, mana yang dengan salah lagi fashion. Tapi sebelum tu, video ni disponsor oleh jersey Abel Kelate. Siapa-siapa yang selalu tengok video Pala Bola Studio memang dah sinonim dah dengan jersey Abel Kelate kan. Jersey Abel Kelate ada beberapa platform yang apa boleh beli lah. Daripada TikTok, daripada Shopee, daripada Instagram, daripada WhatsApp, Telegram pun ada. Dan lah ni terbaru, mereka ada FB page pula. Apa boleh pilih mana-mana platform yang apa mau. Contoh kalau dekat TikTok ni, special dia. TikTok ni mereka selalu buat live dan jual jersey dengan harga tak masuk akal. Kadang-kadang mereka ada buat giveaway juga. Samalah juga macam Instagram. Kadang-kadang mereka buat giveaway, mereka buat teka skor. So mana tahu lah hangpa kan, tiba-tiba kokok mereka buat teka skor, hangpa menang dapat jersey free. So hangpa kena follow mereka. Dekat Shopee pula ni senang cerita, macam kalau hangpa nak belilah dan hangpa nak secure duit hangpa, takut kena scam. Sebab bila baju sampai, barang cantik apa semua, barulah hangpa boleh tekan order receive. Kalau dekat Telegram ni, dia lebih kurang macam nak tengok stock apa semua lah. Dan dekat FB page ni jersey Abel Kelate baru buat, hangpa boleh follow FB page mereka. Mungkin ada perkembangan-perkembangan terbaru yang mereka akan update dalam FB page tu. Kalau ada apa-apa pertanyaan, jangan tanya aku. Aku sediakan juga link WhatsApp dekat bawah, hangpa boleh tanya terus direct dekat dia. Hangpa nak beli jersey apa ke, hangpa nak custom nama ke apa ke, ikut suka hangpa. Hampa PM dia terus. Tapi kalau hampa nak mudah beli, hampa beli kat Shopee yang senang kan. Tapi yang paling penting, TikTok hampa kasih follow. Sebab apa? Sebab mereka selalu buat live jual jersey dengan harga tak masuk akal. So masuk balik dalam video. So kita nak tengok lah best play dan juga worst play untuk pasukan Malaysia ni menurut pandangan Pala Bola Studio. Kita akan pilih 3 best player dan juga 3 worst player. 3 best play untuk pasukan Malaysia dalam competition kali ni, walaupun Malaysia dapat satu mata je,
Tapi ada beberapa pemain yang boleh kata bersinar dalam kompetisi ni. Yang pertama adalah Stuart Wilkin. Stuart Wilkin dalam kompetisi ni aku rasa memang step up gila, dan aku rasa dia ni deserve full credit. Sebab aku boleh kata dia ni perform daripada first game lawan dengan pasukan Jordan sampailah game lawan dengan pasukan Korea Selatan. Yang kedua adalah Dion Kos. Dion Kos ni memang tunjukkan level dia tersendiri lah. Dia ni bukan setakat tenang bertahan, dia juga tenang menyerang. Dia ni membantu daripada segi bertahan dan juga menyerang. Walaupun kita ada pelan-pelan perform macam Dominic Tan dan juga Syahrul Saad, tapi aku rasa antara tiga pemain ni yang paling penting adalah Dion Kos, sebab dia bukan saja seorang pemain pertahanan, dia juga boleh menggerakkan bola ke atas juga. Yang ketiga adalah Faisal Halim. Aku rasa Faisal Halim adalah antara pemain attacking kita yang paling function dalam kompetisi ni, selain Arif Aiman lah. Tapi aku boleh kata performa Faisal Halim ni boleh kata konsisten. Walaupun first game dia ni kena makin teruk dengan Arif Aiman, tapi dia still boleh buat game sikit, tapi cuma tak ada support je. Second game pun kita dapat nampak performa yang bagus daripada dia, tapi tak boleh score disebabkan sekali lagi kurang support. Tapi game ketiga kemasukan Daralok memang bagi function, dan boleh tengoklah Faisal Halim boleh perform, bukan setakat boleh perform, boleh score sekali. Siap boleh siu sekali lawan dengan pasukan Korea Selatan. Aku macam tak percaya. Tiga worst player untuk pasukan Malaysia menurut pandangan Pala Bola Studio. Yang pertama adalah Nacho Insa. Walaupun dia ni main sat je waktu lawan dengan pasukan Bahrain hari tu, tapi cukup bagi impak yang besar kepada gameplay pasukan Malaysia. Sebab lepas Nacho Insa masuk, kurangnya agresif dekat bahagian tengah, membuatkan midfield pasukan Malaysia mudah je kena makan dengan pasukan Bahrain waktu second half. Yang kedua adalah Matthew Davis. Kita tak boleh nafikan Matthew Davis adalah antara the best right back dalam Liga Super kita ataupun dalam skuad bola sepak Malaysia. Tapi dalam kompetisi kali ni aku boleh kata bukan performa terbaik daripada Matthew Davis lah. Waktu first game lawan dengan Jordan pun kena cook. Lawan dengan pasukan Bahrain ada improvement sikit lah. Tapi yang boleh tengok lah sebab apa Kim Bangor letakkan Daniel Tin dekat bahagian kanan untuk gantikan Matthew Davis. Hambaikanlah kalau Matthew Davis ni dia berhadapan dengan Son. Sebab Matthew Davis ni bagus daripada segi attacking, tapi daripada segi bertahan aku boleh nampak kadang-kadang dia ni selalu out of position. Dia seorang pemain yang bagus, tapi aku rasa kali ni bukan luck untuk dia lah. Nampak dia kurang perform dalam tournament ni. Yang ketiga, seorang lagi defensive midfield pasukan Malaysia iaitu Afiq Fazail. Kita selalu minta Afiq Fazail start dalam game pasukan Malaysia, tapi sayang bila diberikan peluang Afiq Fazail gagal perform pula. Lagi-lagi lawan dengan pasukan Jordan, memang nampak Afiq Fazail memang kena cook gila dekat midfield. Afiq Fazail cuba main dengan cara permainan dia waktu lawan dengan pasukan Jordan hari tu, tapi sayanglah tempo permainan pasukan Jordan memang tinggi, dan aku still minat dengan cara permainan Afiq Fazail. Tapi aku rasa kalau dia still nak main untuk pasukan Malaysia, dia kena tingkatkan lagi tempo permainan dia. Cara permainan tu bagi sama tak apa, tapi tempo tu bagi naik sikit, macam sejubur sikit padu lah. Sebab kita boleh tengok kalau tengok sejubur sikit main, dia memanglah nampak tenang, tapi kalau tengok close up, kawan tu kalut juga sebenarnya. Maksudnya tempo permainan dia tinggi, tapi style permainan dia tenang. Satu lagi kategori iaitu pemain yang paling mengejutkan. Pemain yang paling mengejutkan bagi aku adalah Dominic Tan. Aku tak nafikan yang Dominic Tan adalah antara the best center back dalam Liga Super kita, tapi selalu dalam skuad kebangsaan Dominic Tan ni selalu jadi kambing hitam dan jadi punca Malaysia kalah ataupun punca Malaysia bolos. Tapi dekat Piala Asia kali ni aku nak bagi performance memang A class untuk Dominic Tan. Dia memang betul-betul improve, memang betul-betul bagus, dan aku rasa satu benda yang paling dia improve adalah communication dengan goalkeeper. Hang boleh nampak banyak kali dia communicate dengan goalkeeper yang membuatkan benda-benda macam sebelum ni tak jadi lagi. Rating untuk prestasi pasukan Malaysia dalam 3 game ni, dia bukan berdasarkan lawan kanan Korea aja, tapi lawan dengan pasukan Jordan dan juga Bahrain. So aku rasa patut bagi 5/10 ataupun aku rasa lagi tinggi ataupun lagi rendah. Apa boleh komen dekat bawah. Ni just pandangan aku je lah. Harapan aku untuk next lepas ni, aku harapkan Malaysia akan lagi berkembang ada Kim Panggon, dan aku harapkan Kim Panggon tak ada lah letak jawatan. Aku harapkan fan-fan pasukan bola sepak Malaysia ni, kalau nak kutuk pun janganlah sampai menghina. Sebab aku rasa Kim Panggon adalah antara individu yang paling penting dalam pembangunan bola sepak kita lah ni. Kalau tak ada Kim Panggon, mungkinlah kita masih ditakut yang lama. Walaupun ada yang kata juga memang betul Tan Cheng Ho adalah antara pemula kepada revolusi pasukan bola sepak Malaysia. Tapi kalau tak ada Kim Panggon, macam mana nak teruskan taktik macam tu? So aku harapkan performa Malaysia lepas ni makin bagus, dan aku harapkan Malaysia lepas ni boleh pelan-pelan lah guna ubi-ubi muda yang ada. Walaupun kita dah guna dah player macam Arif Aiman kan, tapi still ada ubi-ubi bakat muda kita yang masih lagi tak digunakan, yang aku harapkan boleh diketengahkan. Contoh macam pasukan Vietnam buat, contoh macam Thailand, dan juga contoh macam Indonesia. Rumusan kali ni, bagi aku kempen kali ni tak mengecewakan, sebab kita juga dapat bawa pulang satu mata dalam mata tu lawan dengan pasukan Korea. Kita bukan setakat bawa mata, kita skor 3 gol dalam competition ni. Kita kena sedar kita pasukan Malaysia, last competition kita masuk pun kita skor 1 gol dan tak dapat collect 1 point pun. Aku sebelum masuk lawan dengan Korea itu kan, aku jujur aku takut Malaysia kalah dengan gol yang banyak dan tak boleh score gol. Sebab aku rasa Malaysia lah ni far better daripada Malaysia waktu 27 dulu. So aku rasa memang mereka deserve credit, dan mereka memang deliver dalam game lawan dengan pasukan Korea.
boleh skor 3 biji gol dan dapat satu mata. Bukan satu kempen yang terlalu bagus tapi boleh dibanggakan untuk kita semua. So itulah recap prestasi pasukan Malaysia dalam kompetisi Piala Asia kali ini. Apa pendapat apa untuk kempen Piala Asia kali ini? Adakah apa-apa puas hati dengan pasukan Malaysia ataupun apa-apa tak puas hati? Kalau ada apa-apa pendapat apa boleh komen dekat bawah. Dan macam aku cakap tadi, kita ada satu announcement. Pala Bola Studio akan sertai KL Pop Fest tau. Tapi bukan Pala Bola Studio sajalah, bukan aku seorang, sebab ni podcast. Kalau podcast seorang-seorang orang kata gila. So Pala Bola Studio akan collab dengan Jugado TV. Ni podcast ni bukan buat video tau, ni podcast live dan apa boleh main tonton secara live. Tarikh dia pada 3 Februari iaitu pada hari Sabtu pada jam 8 malam sampai 9.30 malam. Dia tak silap aku slot sebelum slot malam seram, bertempat di PJ Pack Wang Utama. Dan kat situ bukanlah ada Pala Bola Studio dan juga Jugado TV saja. Macam-macam podcaster ada dekat situ yang boleh tengok. Contoh kita ada Malam Seram, kita ada OK Let's Go, kita ada Financial Faiz, kita ada Ajar dan macam-macam lagi. So aku tinggalkan link dekat komen untuk orang dapatkan tiket. Tiket ni bukan setakat untuk tengok Pala Bola Studio saja, boleh tengok podcast-podcast lain sekali. Tak silap aku dalam RM26 je kot. So itulah video kali ni. Kita jumpa nanti 3 Februari dekat KL Podfest nanti. Dan jangan lupa dapatkan jersey daripada jersey Abel Kelab. Aku tinggalkan link dekat description kat bawah. Apa boleh tekan link depa, okey? So itulah video kali ini dan terima kasih sebab tengok sampai habis. Jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa subscribe. Aku Solehan, Assalamualaikum.